benobrol on sedap mana apa sedap. Okay, tengah cari position lighting yang yang lebih baik. Terang cantik ni. Ni di luar rumah ni. Dalam rumah panas berkuat kita sambung lagi pasal madu sidir tadi sebab ada yang tertinggal saya terlupa nak cakap. Madu sidir ataupun madu bidara. Madu bidara yakni lebah yang hisap manisan daripada bunga pokok bidara, madu sidir. Jadi daun bidara, saya ada buat kajian literature dulu kan, beberapa belas tahun dulu. Daun bidara ni mengandungi bahan antioksidan yang agak tinggi juga dan bersifat anti keradangan yang kuat juga boleh tahan kekuatan dan juga satu lagi sifat daun bidara mempunyai sifat kemotaksis tadi saya sebut kan dalam madu sidir tadi kan, madu bidara, madu sidir. Sebab apa saya sebut kemotaksis dalam madu sidir? Sebab daun bidara tu sendiri dia mempunyai sifat kemotaksis yang agak tinggi kemotaksis ni maksudnya dia boleh menarik bahan aktif, bahan kimia, bahan phytochemical dalam daun bidara ni. Dia boleh menarik sel-sel imun sel makrofag, neutrofil supaya dia pergi serang patogen, bakteria, virus yang cuba nak menyerang tubuh kita, tisu-tisu, organ-organ macam virus corona nak serang bahagian hidung, tekak, saluran pernafasan atas. Saluran pernafasan atas tu maksudnya hidung dan tekak lah kan, dan seterusnya trachea, bronchiole terus ke dalam paru-paru kan. So mengenai daripada kajian literature lah, saya gunakan daun bidara untuk merawat penyakit tonsel, sakit tekak, batuk, demam, mana jangkitan virus lah, kebanyakan jangkitan virus. Bakteria pun saya gunakan juga lah. Dan juga untuk merawat TB alhamdulillah. Dan juga HIV, ada satu kes HIV Masya Allah. Dan juga virus HPV. HIV satu hal, HPV, Human Papilloma Virus, ketuat. Tapi ni ketuat bahagian kelamin, dipanggil genital warts, ketuat kelamin yang kalau dia menyerang bahagian genital perempuan, bahagian sulit perempuan, ada setengah strain tu, berapa persen, dia ada banyak strain virus HPV, boleh menyebabkan kanser cervix itu. So saya gunakan daun bidara ni. Dalam gel bidara saya ada daun bidara yang banyak dalam tu, yang paling utama lah daun bidara dan juga bedak bidara kan. So daun bidara ni punya kesan kemotaksis, maksudnya dia boleh menarik sel imun untuk menyerang patogen, mikrob, virus semua dan juga dia boleh meningkatkan sel-sel imun, maknanya sel darah putih. Saya tak pasti sama ada limfosit ataupun leukosit. Kemudian bersifat anti radang dan antioksidan yang tinggi, dose dependent dia ada anti keradangan yang dose dependent banyak juga herba-herba yang begitu. So that's why saya relatekan ciri-ciri ataupun phytochemical dalam daun bidara dengan madu sidir ni. Sebab bunga dia hisap manisan bunga daripada pokok bidara. So sikit sebanyak phytochemical dalam daun tu ada dalam manisan bunga pokok bidara Sebab tu saya suka
menggalakkan memakan madu sidir sebagai merawat anti radang. Dia ada penawar anti radang yang kuat, antioksidan, antiviral, chemotaxis, immune booster. Tadi kita cakap pasal micronutrient, sebenarnya dia ada phytochemical juga, tapi taklah banyak macam daun, sebab dia banyak gula dalam tu kan, manisan gula yang banyak, tapi cukup, cukup sebab kita nak makan hari. Kalau daun bidara kita tak boleh makan hari, dia powerful, antioksidan powerful, nanti lemah badan kan. Tapi madu sidir lain, dia mainly adalah gula, tapi ada penawar dalam dia. Penawar micronutrient yang tersebut tadi, vitamin, enzim semua kan, antioksidan. Kemudian penawar dia anti radang, chemotaxis, immune booster, antiviral, antimicrobial sekali. Dia memang ada tu, sifat tu. Dan satu lagi, madu sidir ni punya kelebihan, orang yang suka sesak nafas atau nafas pendek, terlalu sensitif, makan ni tak boleh, buat ni tak boleh, suka sesak nafas, panting, ataupun tercungap-cungap, mengah, tapi selalunya sesak nafas lah. Biasa orang anxiety panic attack dan gastric GERD ni, masalah utama dia sesak nafas, bukan sesak nafas macam COVID-19 tu, itu yang ARDS, yang acute respiratory distress syndrome. Itu yang kena pakai ventilator dengan tu kan, itu teruk sangat. Ini nafas pendek, itu pun kalau yang teruk juga, memang teruk dia punya sesak nafas. So madu sidir lah ubat dia, Masya Allah, madu sidir sangat bagus untuk merawat dan melegakan sebenarnya orang yang selalu kena sesak nafas, bagi especially orang gastrik dan GERD dan anxiety panic attack. Ini sesak nafas yang sangat sesuai gunakan madu sidir. Okey, memang tepat, insya-Allah. Sesak nafas, lepas debar-debar kan, selalu sakit dada, menyucuk dada, makan madu sidir, dia akan menguatkan balik kita punya jantung. Mungkin ada kerosakan tisu-tisu, keradangan tisu, kita duduk makan goreng, makan banyak fatty chemical, trans fat, lemak hidrogen kan, minyak masak, RBD kan, pewarna, paracetyl-1, emulsifier, itu boleh merosakkan sel-sel otot jantung juga. So kita makan madu sidir, dia menguatkan. Sebab tadi kita sebut dia dalam yang sesi pertama, kita sebut madu sidir untuk merawat gastrik dan GERD. Dia bila merawat keradangan dalam perut kita, dalam usus kecil, dan juga dia meningkatkan penghadaman enzim, jus gastrik, jus hempedu, dan juga jus pankreas dalam usus kecil. Secara otomatis gastrik, GERD clear, lega, sembuh, dia reverse, hilanglah sesak nafas. So makan hari baru dia, insya-Allah. Tapi benda-benda yang meradangkan tu kena elakkanlah dulu, kan? Kalau tak, makan madu sidir, ubat, lepas tu makan benda yang mudarat balik, datang balik, berulang. Ada setengah tu dah baik gastrik GERD dia, pergi makan mi Maggi. Tak tahu nak kata apalah, itu tersengaja kan, tak tahu kan. Lepas tu makan kuih tiaw yang banyak minyak-minyak tu kan, kuih tiaw goreng, mi kuning goreng, itu memang tak boleh. Orang gastrik, GERD, malah orang sihat pun tak boleh. Saya pun tak boleh. Kalau makan tu memang flat, badan lemah, letih, dan boleh menyebabkan gangguan denyutan jantung. Mi kuning goreng berminyak-minyak tu kan, kuih tiaw, minyak-minyak ni, minyak-minyak yang tak berkualiti, yang tak ada phytonutrients, tak ada antioksidan kan, tak ada micronutrient, itu memudaratkan. Okey. So ubat dia madu sidir, masya-Allah. So madu sidir untuk merawat sesak nafas akibat gastrik dan GERD, angin, penghadamannya lemah, itu ubat dia. Kan? Tadi kita sebut ubat untuk sesak nafas dan juga debaran juga lah, dan sakit-sakit menyucuk, angina semua, madu sidir memang sangat bagus. Okey.
Dan kita dah sebut tadi, dia juga meningkatkan boost imun dan antiviral. So bagus untuk, saya dah sebut tadi kan, yang sebelum tadi. Semua nak kaitkan kenapa bahan aktif apa yang ada dalam madu sidir ni, yang menyebabkan dia bersifat antiviral. Bagus juga, insyaAllah memberi manfaat pada orang yang dah terkena virus corona, ataupun sebagai pencegahan, langkah pencegahan. Makan madu sidir selalu, dia tak panas, ikut cara yang saya sebut dalam sesi pertama tadi, insyaAllah. So satu lagi saya nak terangkan pasal madu sidir ni. Kalau orang kencing manis, secara umum direct kita kata tak sesuai lah, sebab gula dia tinggi kan. Semua madu gula tinggi kecuali madu kelulut kan. Madu kelulut, madu tualang yang pahit, ada yang madu tualang yang pahit saya rasa pahit, dia isap akar-akar kayu, pokok-pokok lebah tu isap kan. So madu sidir ni, kalau kita fikir secara sistem biologi kita, gula akan naik lah kan. Tapi kita makan madu sidir bukanlah banyak, satu sudu je. Kita makan nasi lagi banyak kan. Nasi tu dia punya GI lebih tinggi daripada madu, sebab madu terdiri pada fruktos. Fruktos GI dia rendah. Even gula putih, sucrose, gula putih atau gula perang ke molasses, dia punya GI 65 je. Kalau nasi GI dia 79-80. Sama juga dengan tepung putih, roti putih, kuih-kuih muih yang putih-putih walaupun tak manis kan, GI dia hampir 80 atau 80 lebih tinggi daripada gula. Sebab GI yang tinggi ni disumbangkan oleh kandungan glukos dalam gula ataupun karbohidrat tu. Dalam sucrose, dalam gula ada 50% fruktos, 50% glukos. Sedangkan dalam kanji daripada tepung gandum putih dan juga nasi terdiri daripada 100% glukos. Kanji dia tu, karbohidrat tu, glukos. That's why GI dia lebih tinggi daripada GI gula, dan juga lebih tinggi daripada GI madu sidir. So madu sidir mainly terdiri daripada fruktos. Kita dah sebut fruktos. Fruktos GI dia rendah. Kalau fruktos saja 100%, GI dia saya rasa berapa 20 ke 30 ke ataupun 11, saya pun tak ingat. Begitu. So yang penting, orang kencing manis, dia refer balik video saya sebelum ni kan. Apa punca kencing manis? Bukan pasal karbohidrat. Karbohidrat yes, dia meningkatkan gula. Tapi kalau kita block sel kita dengan lemak jahat, trans fat, lemak tak hidrogen, minyak, asid lemak teroksida, ini yang menyebab gula tak boleh masuk sel. So dia persist dalam darah, gula tu tinggi lama. Itu membahaya. Itu yang membahaya. Okay, so cerita tu, kita cerita pasal madu sidir. Alright, so begitu madu sidir. So soalan macam madu sidir ni kurang sesuai lah untuk kencing manis kan. Dia manis sangat, dia memang manis. Okay, kalau ikut protokol saya lain sebab itu kita kena ikut, kita ada kaedah dia. Cara umum ni kita kata tak payahlah kan. Senang cerita. Saat lagi naik dah panik pula kan. So madu sidir guna untuk menjangkit kuman, virus tadi, gastric, GERD, sesak nafas, anxiety, panic attack. Dan juga kalau ada sesak nafas, kalau jantung pun boleh digunakan juga. Kalau ada sumbatan-sumbatan dalam saluran darah kan, ada plak, sesak nafas juga sebab bekalan oksigen darah tak sampai kan. So dan yang utama, yang orang yang lemah-lemah ni, yang rasa hypo tu rasa lemah, hypo, bila berdiri je macam nak pening, macam nak melayang, itu sangat sesuai makan madu sidir. Madu sidir sangat bagus. Itulah ubat dia, penawar. Dan satu lagi, orang yang selalu nak kena makan, lepas sejam 2 jam makan, lapar lagi perut, tak makan, angin masuk, pedih perut ke, ataupun dia rasa macam hypo, macam gula rendah, tak boleh tak makan, dia rasa macam lemah, macam nak menggigil, dizziness, melayang. So ubat dia madu sidir. Makan 1 dos pagi, insya-Allah kenyang tengah hari.
Tapi kalau orang yang sakit teruk, kenalah beberapa hari, beberapa minggu kan, dan disertai dengan diet whole foods alami seimbang, bebas kimia dan bebas residu racun pertanian. Glyphosate tu, itu yang penting lah. Cuma saya beritahu madu sidir ni boleh merawat orang yang selalu rasa nak lemah, melayang, menggigil, hypo lah, macam hypoglycemia. Padahal bukan hypoglycemia, cek gula dia pun maybe 4, 4.0, 4/5 lah, tapi dia rasa hypo. Itu mungkin mekanisme engine dalam sel dia sekali lah sudah terganggu kan. So makan madu sidir, InsyaAllah, InsyaAllah, itulah ubat dia. Kita kenyang. Dan masa bulan puasa ni, sebelum ambil sahur, makanlah madu sidir satu sudu besar. Sekurang-kurangnya 15 minit sebelum nak makan sahur tu, makan madu, biar dia serap dulu dalam darah, bagi impact, bagi manfaat pada sel-sel kita. Dan baru makan nasi kan, makan kurma ke apa kan. Okay, InsyaAllah sepanjang hari kita perut kita tahan, tak lapar, tak meragam, tak berangin, tak pedih, tak hypo, tak menggigil. Sampai nak buka puasa pun InsyaAllah tak menggigil. Tu dia kelebihan madu sidir. Ni saya nak cerita madu sidir punya kelebihan yang tak ada pada jenis madu-madu lain. Madu manuka kelebihan lain, madu tualang lain, madu kelulut lain kan. Nanti kita cerita satu-satu kan. Itu kelebihan masing-masing yang Allah Ta'ala cipta. Masya Allah. Okay, semoga manfaat ya. Okay. Subhanallah rabbil izzati amma yasifun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.